Sebelum start semayang, set dah. Kalau hujan turun, nak berhenti akak kain. Kalau sebelum semayang, terdetik itu, adakah boleh masuk juga solat? Boleh. Kita belum mayang lagi, mari lah. Kalau berdekat lagi semayang, kalau hujan nak berhenti, mayang. Tak apa. Maksudnya tidak merosakkan semayang. Yang merosakkan semayang, kita semayang dah. Allahu Akbar. Nampak? Gelak. Atau bunyi angin. Ruh mari angin. Dalam hati kalau hujan nak berhenti mayang. Batal serta-merta. Faham? Tadi tak mayang lagi. Neh. Macam tak puasa lagi kita makan. Batal. Faham lagi? Kita tak ambil uduk lagi. Lepas tu ketuk. Batal. Kau tak boleh jawab. Ketuk yang batal-batal wuduk tu. Ketuk sekali. Kalau ketuk dua teh tak batal. Yang faham baik, faham? Ketuk yang kata ketuk, kentut, balak kentut. Kentut yang membatalkan wuduk sekali saja. Kalau kentut dua kali atau lebih, tak tahu tu. Faham? Kita ada wuduk. Kita ketuk lah. Bok, batal tak? Lepas tu bok kali lagi batal. Dah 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 batal dah. Faham tak? Kedap tu. Betul apa?